Jom kita buat stew daging. Mula-mula campurkan tepung gandum dengan sedikit garam dan serbuk lada hitam secukupnya. Gaulkan daging dengan campuran tepung tadi sehingga rata. Panaskan margarin seri pelangi dan goreng bawang besar beserta daging sehingga keperangan. Masukkan air secukupnya, lobak merah, seleri, ubi kentang, pesto tomato dan gaul sehingga sebati. Dah mendidih, boleh tutup periuk dan renehkan sehingga daging empuk. Jangan lupa untuk masukkan stok daging. Masukkan kacang pis, serbuk lada hitam dan garam secukupnya. Kacau sehingga kacang pis empuk. Dah siap hidangan kita, boleh angkat dan hidangkan. Selamat mencuba!